Sebenarnya minat menjahit ni daripada sekolah. Sekolah dulu curi-curi buat baju sendiri. Mak tak tahu. Tahu-tahu je baju siap. Mak tanya siapa buat? Buat sendirilah je. Bukunya ni senang faham. Sebabnya dia bagi tahu step by step daripada cara nak ukur macam mana, nak kira macam mana. Memang satu-satu dia tunjuk. Tak pandai pun saya rasa memang boleh buat lah. Lama juga tahu sebenarnya saya stop menjahit ni. Di sini memang tak ada mesin jahit kan. Sekarang dah beli. Kecil je. Portable je. Ada rezeki. Bodek-bodek abang lah juga. Dia tahu saya pandai menjahit. Cumanya benda tak ada. Jadi kita tak boleh nak buat. Lepas tu minta dengan dia. Pujuk je lah. Anak nak sekolah ni kan. Anak saiz badan dia memang kena otter jenis kan. Beli seluar kena otter. Kena potong. Jadi kalau tak ada mesin jahit susah. Sebenarnya saya nak buat baju sendiri untuk anak-anak sendiri. Macam family sendiri. Biar saya yang buat sendiri. Tak nak upah-upah kat orang. Jadi kat situ boleh jimat lah. Kalau orang yang baru pun boleh buat. Sebab memang detail. Memang detail gila lah orang kata. Satu-satu dia tunjuk. Jadi daripada step by step tu kita boleh tengok lah. Kita boleh buat sendiri. Senang faham lah buku ni. Recommend lah siapa yang nak beli. Saya Hazizul Riyati binti Hamdan. Berasal daripada Batu Pahat. Dan sekarang menetap di sinilah Gelang Patah. Saya suri rumah sepenuh masa. Umur 34 tahun.